Abdullah bin Mas'ud ni, kalau dia baca hadis daripada Nabi, dia tak akan tenang. Akhadathu ra'dah, dia akan menggeletar. Masa dia baca hadis tu, dia menggeletar. Wa ra'adat thiyabahu, sehingga rasa takut tu menjadikan baju dia pun menggeletar. Baju dia pun goyang. Sebab menggeletar yang teramat sangat. Abdullah bin Mas'ud ni kurus kan tuan? Dia orang kurus, jadi baju dia banyak besar. Jadi bila baju pun goyang, maksud dia menggeletar sungguh. Dia bukan main-main. Bukan cubaan ni betul-betul. Sehinggalah dia sebut lepas dia baca hadis, au kama qal. Maksudnya, kalau nukilan aku ni tak betul seperti mana yang Nabi sebutlah. Dia takut. Sebab tu orang kata bila kita nak baca hadis, tak apa ingat lafaz, kena sebut au kama qal. Kalau tak betul yang aku sebut ni ataupun seperti mana yang Nabi sebut, supaya kita tak pastikan, supaya kita tak jazamkan. Nah, ini lafaz Nabi kalau kita tak yakin lah. As-Sa'ib ibn Yazid, seorang tabi'in. Ibn Asakir bawa riwayat. As-Sa'ib ibn Yazid, seorang tabi'in, dia kata, sahibtu Sa'ad ibn Abi Waqqas sana, fama sami'tu minhu illa hadithan. Aku bersama dengan Sa'ad bin Abi Waqqas. Aku berkawan dengan dia setahun. Aku berkawan dengan Sa'ad bin Abi Waqqas ni setahun. Aku tak dengar. Selama setahun tu aku tak dengar daripada dia melainkan hanya satu hadis. Pasal apa satu hadis? Dia takut nak baca hadis banyak-banyak. Takut silap. Tuan-tuan, cuba compare dengan ustaz hari ni. Kadang dia baca hadis, kita tanya ustaz, hadis tu daripada mana? Hang tanya awak apa? Kita pula kena marah. Saya ingat hadis yang ustaz baca tu bohong kot. Hadis palsu tu. Berapa banyak ada kitab yang tak baca, Syekh? Dia tanya kita pula. Kita kata kalau betul hadis tu sahih, bagi tahulah mana sumber dia. Orang yang baca kena bawa bukti. Orang nafi tak payah bawa bukti. Mana orang nafi bawa bukti pula? Hang mencuri. Eh tak, saya tak mencuri. Tolong bawa bukti, hang tak mencuri. Dia nafi. Patutnya orang yang tuduh lah kena bawa bukti. Orang yang mensabitkan sesuatu kena bawa bukti. Dia nak kata hadis itu sahih, kena bawa bukti. Kena bagi rujukan. Sebab asal hadis ni tak sahih, selagi mana tak dibuktikan ia sahih. Bila terbukti ia sahih dengan syarat-syarat dia, baru jadi sahih.